Marilah sama-sama kita muhasabah pada pagi yang barakah ini, bulan yang mulia ni, di taman syurga Allah ini. Hati kita, tuan-tuan puan-puan sekalian, kalaulah boleh kalau ada masuk pintu tadi, ada pengesan. Kita panggil apa pengesan lah ya? Sensor. Okey. Kalau yang penyakit hati banyak, yang semayang lambat, yang mengumpat tak berhenti lagi, yang dekat Facebook tu duk maki lagi, kemudian duk tengok lagi gambar-gambar benda yang tak elok ataupun apa-apalah, masuk je bunyi. Agak-agak ada tak orang nak masuk ke pintu ni kalau ada sensor lah? Ada tak orang berani nak tempuh pintu tu? Oh, memang tak lepas. Anda terlalu hitam hatinya. Mulut anda busuk. Muka je lawa. Tapi hati kotor. Riak, takabur, ujub. Kalau ada sensor hati ni kan, ya Allah boleh baca. Tapi kita berjalan di atas muka bumi Allah, seolahnya kita memang bersih, Allah tutup aib kita. Seolahnya kita ni orang yang beriman, ahli syurga. Na'udzubillah min zalik, kalau kita perasan macam tu lah kan. Seolahnya tak ada apa-apa sebab Allah jaga kita. Kita bawa kereta elok sampai. Aku tak pernah accident 20 tahun. Oh, ramai accident kan. Sebab aku mula baca doa. Tak apalah, Alhamdulillah. Tapi nak sebutnya yang sama ni jaga kita 30 tahun, 40 tahun, 50 tahun adalah Allah kan. Allah jaga kita. Kita tempuh perjalanan yang selamat, kita balik selamat, kita pakai semua okey, subhanallah. Ini adalah pakaian zahir kita. Kan orang perempuan selalu memperhatikan zahir dia. Kalau keluar nak pergi kerja tu, tengok adalah minyak, masuk tutup tak? Masuk tukar tak tudung? Tiba-tiba ada minyak kat tudung ni, ada kotor. Sanggup masuk tukar kan? Maksudnya kita sangat ambil berat tentang penampilan zahir kita. Saya nak tanya, Allah tengok tak penampilan zahir kita? Tak. Allah tengok hati kita. Ini hadis Nabi SAW. Nabi sebut, innallaha la yanzuru ila suwarikum wala ajsadikum wala amwalikum walakinnallaha yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Nabi SAW bersabda, sesungguhnya Allah tidak melihat rupa paras kamu. Allah yang buat rupa paras kita. Dan Allah tidak melihat harta benda kamu. Allah yang beri harta benda. Dan Allah tidak melihat jasad kamu, harta benda kamu, rupa paras kamu. Dan Allah hanya melihat hati kamu dan amalan kamu. Subhanallah. Jadi rupanya hidup kita ni banyak lebih kepada apa yang manusia lihat. Muka kita, penampilan kita, rumah kita, kereta kita dan sebagainya. Subhanallah. Tapi bagaimana semua itu boleh bentuk hati kita, itu yang Allah lihat. Memang betul kereta tak boleh dibawa mati. Tapi kalau kereta itu mengumpul riak, takabur, ujub dan sebagainya, na'udzubillah, jadi beban di dalam kubur, di padang mahsyar. Tapi kalau kereta itu membawa kita ke majlis ilmu, bawa kita cari nafkah yang halal, kereta itu bawa kita ke masjid, ke rumah Allah, kereta itu menjadi saham akhirat kita. Kereta memang tak boleh sumbat dalam kubur, tapi manfaat daripada kereta itu boleh bawa ke dalam kubur. Telefon memang tak boleh bawa ke dalam kubur, tapi kalau kita bijak, dia yang kontrol kita ke kita kontrol dia? Kita yang kontrol dia. Tapi hakikat hari ini, sebahagian besar pengguna Facebook, dia yang dikawal oleh Facebook. Pagi-pagi dia lepas tu tengok pula orang tu update pasal suami dia bagi hadiah birthday. Dia pula baru birthday semalam, suami lupa nak ucap. Kemurungan dia pula beberapa hari. Betapa ramai orang hidup dia sangat terpengaruh dengan apa yang dia lihat daripada Facebook. Dan kita tahu manusia kebanyakannya bermuka-muka di Facebook. Maksudnya tak semua orang tunjukkan saat dia sedih ataupun menderita. Betul atau tidak? Jadi itulah realiti yang sebenar. Kita sebenarnya boleh kontrol Facebook kan. Saya tengok Facebook saya rasa macam, bukan saya kata saya tenang apa. Sebab yang tak elok, yang negatif, semua kita buat unfollow ataupun unseen. Kan kita mampu mengubahnya. Macam tu kan. Anda mampu mengubahnya. Kalau ada kawan yang kita rasa macam kita tak bolehlah tengok post dia, membuatkan kita ada penyakit hati. Sebab dia asyik post yang best-best je.
Kita pula asyik tak best je contoh kan. Ya Allah, bestnya hidup dia. Kejap suami bawa pergi jalan, tengok kereta wildfire contohlah kan. Lepas tu berbuka puasa gini, best-best je hidup dia. Kita rasa macam tak boleh dah jaga hati, unseen, unfollow. Betul tak? Lepas tu ada pula Facebook ni, kalau page ni asyik bab politik je. Lepas tu kita pula jenis suka baca komen. Kan? Leka baca komen. Jadi saya kata, ya Allah, saya kalau tengok komen tu leka juga. Lagi-lagi kalau komen yang best-best tu, lepas baca komen best, tengok ada 300 pula yang reply komen dia, baca pula gigih lah sampai habis. Kata, ya Allah. Tak habis-habis cerita politik ni kan. Okey. Jadi akhirnya saya pun unseen, unfollow, tak ada dah foto-foto berita ke apa. Bila tengok kita yang mampu memilih environment, lepas tu apa yang kita nak baca. Itu di hujung jari kita. Lepas tu bila saya tengok Facebook suami saya, dia tak aktif. Tapi dia like hampir semua kot. Page-page, bukan hampir semualah, page-page politik. Orang lelaki suka politik dengan bola kot kan. Okey. Bila saya tengok, banyaknya gosip. Lepas tu kalau saya nak tahu berita terkini daripada mulut dia lah. Baca dah viral terkini. Tak tahu. Sebab portal-portal berita, bahkan kadang pasal artis, bukanlah dia suka gosip. Tapi mungkin orang lelaki suka baca berita, perkhabaran. Tapi dia boleh tapis dengan diri sendiri. Orang perempuan baca berita, artis ni pukul isteri artis ni, ceraikan sekian-sekian. Dia dah beremosi dah kan? Berapa hari dia beremosi. Saya ibu mengandung, saya tahu macam mana pasal ibu mengandung. Sebab contoh cerita-cerita gini. Sebab orang perempuan baca dengan emosi, orang lelaki baca dengan akal. Dia tapis. Jadi para muslimin-muslimat sekalian, apa yang kita baca akan menentukan attitude kita, sikap kita. Betul atau tidak? Tolonglah tapis di bulan Ramadan apa yang kita baca. Kalau kita tak mampu nak kawal apa yang kita baca, tolong terus tukar siaran yang kita nak baca tu kan. Unseen ke, unfollow ke dan sebagainya. Subhanallah. Lain okey ya? Okey. Okey, jadi tajuk kita pada hari ini, saya ni sejam setengah sampai pukul 11 kan? Sekarang pukul 10 dah. Tinggal 1 jam lagi. Tajuk kita adalah andai ini Ramadan yang terakhir. Tajuk ni pun syahdu dan biasalah tajuk copy paste kan? Memang ramai orang buat tajuk ni. Andai ini Ramadan yang terakhir. Tak payah andai-andai. Kita terus cakap, kita terus anggap ini Ramadan yang terakhir. Anggap ini Ramadan yang terakhir. Terus anggap begitu saja. Bukan andai-andai. Sebut andai-andai ni, kita harap ada Ramadan lagi lah. InsyaAllah Ramadan banyak lagi. Saya pernah ditegur. Masa tu buat umrah dengan seorang, kalau orang Indonesia ni kita panggil Baba. Kalau orang alim dia kita panggil Baba. Kan? Kalau kita ni bunyi Baba ni macam Mama, Papa, Baba. Ya. Jadi orang alim di Indonesia, kalau di Thailand, minta maaf kan Indonesia. Kalau Thailand, Kiai. Kalau Indonesia, Baba. Kalau Malaysia ni, apa kalau orang alim? Tok-tok guru. Betul kan? Lepas tu kita panggil macam-macam lah perbezaan tu. Jadi ada tahun lepas saya berpeluang dengan seorang baba ni, orang alim. Nak dapat gelaran baba ni bukan senang. Dia kena habis beratus kitab, khatam itu, khatam ini, macam-macam syarat dia. Walaupun dia muda, kalau dia dapat gelaran baba, maksudnya dia seorang yang alim, Masya Allah, dalam pelbagai bidang ilmu, bukan satu ilmu saja. Kalau bab nahu, berpuluh-puluh kitab dia dah habis. Bab fiqah, berpuluh-puluh, mungkin beratus-ratus. Maksudnya habis kulit ke kulit. Memang dahsyat sistem pondok dia. Okey. Masa tu kita sebut, ya Allah, saya kata Baba, insya-Allah mudah-mudahan ini bukan umrah yang terakhir. Insya-Allah nak datang lagi lepas ni. Lepas tu dia kata, Ustazah, anggap saja ini umrah yang terakhir, dia kata. Jangan mengharapkan ada umrah yang lain. Sebab nanti kita tak buat bersungguh-sungguh umrah untuk ini. Tapi anggap saja ini umrah yang terakhir. Ini kesempatan yang terakhir Allah bagi, jejak bumi Madinah, jejak bumi Mekah, dia kata. Anggap saja ini yang terakhir. Barulah Ustazah akan beramal sungguh-sungguh. Sebab Ustazah anggap ini yang terakhir. Sebab itu bila kita kata kemungkinan ini Ramadan yang terakhir, andai ini yang terakhir, kita letak yang lebih kuat lagi. Ini adalah Ramadan yang terakhir.
Mungkin tu pun sedap lagi kan. Kita kata, kita anggap saja ini adalah Ramadan yang terakhir dan inilah kesempatan yang terakhir untuk kita dapat jaminan syurga Allah dan dapat jaminan itqum minan nar, pembebasan daripada api neraka Allah. Kalau kita ada mindset macam ni, ini Ramadan yang terakhir, tinggal lagi berapa hari lagi Ramadan? Hari ni 16 Ramadan. 14? Betul lah 14 hari lagi. Terkejut saya ke 14 Ramadan tadi. Hari ini 16 Ramadan membawa masuk ada 14 hari Ramadan lagi. Rasa cepat ke rasa lambat? Subhanallah, bagus orang PPKN ni kan. Rasa lambat. Kalau yang rasa lambat tu sebab dia tak sabar nak raya tu. Lambatnya nak habis Ramadan ni. Ini zaman kita muda dulu. Zaman kita kecil-kecil dulu. Zaman ketika itu masih lagi jahil tentang ketinggian, kemuliaan tentang Ramadan. Kita tak kenal sangat hakikat Ramadan. Dulu kan masa kecil, start daripada ya Allah lambatnya, duk kira lambatnya nak raya lambatnya. Tapi sekarang kita dah tak rasa sangat bab raya tu, wallahualam. Saya rasa orang PPKN ni pun tak faham raya tu apa ya. Raya. Hampir lupa raya tu apa, contohlah kan. Betapa besarnya sirna gambaran. Tapi Alhamdulillah, perasan ke tak, sebab sekarang ni, dalam 10 tahun kebelakangan ni, 5 tahun kebelakangan ni, kuliah agama tu mata-rata. Buka TV bab Ramadan, buka radio bab Ramadan. Walaupun radio tu, radio yang bukan Islamik sekalipun kan. Radio yang tak Islamik lah, yang hot-hot ke, hit-hit ke, apa ke kan. Pun ada selingan bab Ramadan dan sebagainya, Masya Allah. Jadi nak bagi tahu, masyarakat kita hari ini terbuka mata hatinya, mata zahirnya tentang Ramadan, membuatkan kita akan rasa cinta pada Ramadan. Kalau Nabi sebut, sekiranya kamu tahu, manusia tahu nilai Ramadan, manusia menginginkan Ramadan sepanjang tahun. Kita ingin tak sepanjang tahun? Cukuplah sebulan. Cukuplah sebulan. Subhanallah. Nabi kata kalau kita tahu Allah buka, Allah singkap pahala di bulan Ramadan, Allah singkap apa yang berlaku, bahkan para malaikat turun di bulan Ramadan ini memenuhi setiap ruang penjuru muka bumi Allah ini. Bagaimana malam Allah turunkan rahmat, nescaya kita tak akan mampu nak tidur malam. Kalau nampak banyaknya rahmat Allah turun, bagaimana setiap malam Allah sedang memilih di kalangan hamba-Nya untuk dimasukkan ke dalam syurga, Allah sedang memadam nama-nama ahli neraka, kita tak akan mampu untuk tidur malam. Sebab apa? Kalau Allah buka hijab. Tapi ini hanya dapat kepada orang-orang yang beriman. Iman ni apa? Percaya, yakin saja. Sebab itu kita lena lagi tidur. Sebab kita tak tahap sampai orang yang yakin dan orang yang beriman. Subhanallah, Allahu Akbar.